慈爱为父众生， Islam 是爱的真相。敬爱，敬爱，为他的Allah。以慈爱为父众生， Islam 是爱的真相。 其实这个可有 Allah， Allah 吩咐我们的家人，孝顺父母，尽责关怀，我们要互爱互助， selalulah mengingati Allah, masalah kembali pada Allah. Hormati ibu bapa kerana kasihnya, tolong menolong sesama kita. Jing ai, wekati Allah. Yi慈爱为父众生， Islam 是爱的真相。 Muhammad 是 Allah 的使者， 一切爱对待长辈和小孩， 微笑是他的美德， 因为笑是一种色色。 Muhammad itu pesuruh Allah, sayang kepada yang tua dan muda, akhlak mulianya mudah tersenyum, karena senyuman itu sedekah. Jing ai, wekati Allah. Yi慈爱为父众生， Islam 是爱的真相。 Cintakan Allah, kasihkan Allah, Allah Maha Besar, melindungi kita dengan rahmat-Nya. Islam ajar